lagi 2.5 meter akan break off sikit. Kita tolak pun nak minit. Tapi betul dia akan alert kita. Di screen kita. Okay, kat sini lah. Ni kita ada nilai juga. Dia boleh hold walaupun angin kuat dia pun tidak. Angin kuat macam mana? Cuaca pula ni. Jadi sini ni Dia adalah buat tapi ya. Oh, okey.